Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nur Izzuan bin Irsal Usno dari kelas 23 Hari ini saya akan membentangkan tentang tajuk Integriti dalam urus takbir pengurusan peperiksaan Dalam tajuk ini terdapat beberapa topik yang akan dibincangkan yang pertama, Definisi integriti dalam pengurusan perniagaan. Yang kedua, isu dalam isu dalam pengurusan perniagaan. Yang ketiga, cabaran dalam menegakkan integriti. Yang keempat, kesan mengabaikan integriti dalam perniagaan. Dan yang terakhir sekali, cadangan ataupun penyelesaian bagi memastikan peperiksaan memenuhi integriti. Sebelum kita pergi kepada bahagian definisi, ingin saya berikan dua dalil daripada Al-Quran dan juga hadis berkenaan pensyariatan untuk bersikap integriti. Yang pertama, firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala سورة الألف آيات وبوجه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا الله ورسول لا تقولوا الله ورسول واتقولوا أمانة أماناتكم وأنتم تعلمون Maksudnya Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya Dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu Sedang kamu mengetahui salahnya Firman Allah SWT ini jelas menunjukkan kepada kita Bahawa amanah amat berkait rapat dengan ibadah kita Sekiranya kita mengabaikan sikap integriti Maka kita tergolong dalam orang yang berdosa Dan kita akan berasa rugi Seterusnya Dalil daripada hadis Rasulullah SAW Hadis itu berbunyi Ayatul Munafiq Talas jika heddsa, kethaba, wajda uada, ahlafa, wajda uatmina khut. Maksudnya, tanda-tanda orang munafik ada tiga, Iaitu, apabila dia berbicara dia berdusta, apabila dia berjanji tidak ditepati, dan apabila diberi amanah dia khianati. Hadis riwayat al Bukhari dan Muslim. Jelas di dalam hadis ini Ia menyokong kepada firman Allah Daripada surah Al-Anfal tadi Di mana amanah itu Merupakan satu ibadah Amat perlu kepada kita Untuk sentiasa bersifat amanah Dalam setiap pekerjaan yang kita buat Tidak kira kita sebagai seorang guru Ataupun sebagai seorang ataupun mempunyai profesi kerjaya yang lain. Berdasarkan kepada dalil yang telah diberikan sebentar tadi, dalil tersebut bersifat umum kepada setiap perbuatan ataupun bidang yang kita syuburi. Berbalik kepada tajuk ini, tajuk ini lebih memfokuskan kepada integriti dalam pengurusan peperiksaan. Maksudnya di sini ialah ia merujuk kepada amalan dan prinsip yang memastikan proses peperiksaan dijalankan secara adil, telus dan bebas daripada sebarang penyelewengan. Ini termasuk pematuhan kepada peraturan dan etika yang ditetapkan untuk menjamin kepercayaan masyarakat terhadap sistem penilaian pendidikan. Dekat sini dapat kita simpulkan bahawa terdapat pelbagai pihak yang mempunyai peranan yang tersendiri dalam pengurusan peperiksaan ini bermula daripada pembuat pembuat soalan penjawab kertas pemeriksaan pemeriksa dan juga boleh dikatakan berlaku kepada komuniti luar seperti ibu apa kita beralih pula kepada isu dalam pengurusan peperiksaan untuk definisi yang kita ketahui tadi Setiap peperiksaan memerlukan semua pihak untuk memiliki sikap telus, adil dan saksama Sekiranya mereka ini kurang ataupun tidak mengamalkan sikap integriti Sudah pasti akan timbul beberapa isu yang agak besar Dan akan memberi kesan kepada dunia pendidikan khususnya di Malaysia Baiklah, yang pertama isunya ialah kebocoran soalan Kebocoran soalan bermaksud penyebaran soalan peperiksaan sebelum waktu rasmi Yang menjejaskan kredibiliti keputusan Sudah semestinya apabila murid ataupun pelajar mendapat soalan terlebih dahulu sebelum memasuki Dewan sudah pasti pemeriksa ataupun pihak yang bertanggungjawab akan mengambil satu tindakan yang amat drastik dan berkemungkinan grade mereka akan berubah dan apabila grade mereka berubah keputusan mereka juga akan mendapat kesannya. Yang kedua, peniruan. Peniruan ini biasanya terjadi apabila pelajar menyalin jawapan daripada sumber lain tanpa kebenaran dan semestinya akan mengganggu penilaian sebenar keupayaan mereka kebiasaannya peniwayan ini berlaku kepada murid ataupun pelajar sekolah menengah ataupun universiti di mana mereka kerap menggunakan teknologi seperti chat GPT ataupun sebagainya apabila mereka gemar menggunakan teknologi yang berkaitan ini sudah pasti keupayaan sebenar mereka akan terjejas yang terakhir ketidakpatuhan prosedur di sini maksudnya adalah pengabaian terhadap garis panduan rasmi semasa pengendalian pemeriksaan seperti pengawasan yang lemah atau pengendalian kertas soalan yang tidak selamat sudah pasti apabila ada isu mesti akan ada cabaran untuk menegakkan integriti khususnya dalam peperiksaan baiklah yang pertama teknologi canggih penggunaan alat elektronik oleh pelajar untuk menipu yang sukar dikesan oleh pengawas ini akan menggalakkan murid untuk mengamalkan secara menerus sistem untuk meniru ataupun kita panggil isu peniruan. Yang kedua, tekanan prestasi. Tekanan tinggi untuk mencapai keputusan cemerlang boleh mendorong pelajar atau pihak lain mengambil jalan pintas yang tidak beretika. Yang terakhir sekali, kekurangan sumber. Terhadnya bilangan tenaga kerja terlatih dan peralatan mencukupi untuk mengawasi perpaderaan dengan efektif. Okey, untuk kekurangan sumber ini ianya biasa terjadi kepada peperiksaan yang besar yang memerlukan tenaga guru yang lebih banyak. Dan saya amat menyanjungi inisiatif daripada pihak kementerian seperti tahun lepas di mana mereka membuka satu uh, khidmat sukarela untuk menjaga uh, perperiksaan SPM. Ini adalah satu langkah yang baik daripada pihak KPM. Kesan mengabaikan integriti dalam peperiksaan. Yang pertama mencacatkan kredibiliti sistem pendidikan. Yaitu Keputusan peperiksaan tidak lagi mencerminkan ke keupayaan sebenar pelajar Kepercayaan masyarakat dan majikan terhadap sijil akademik akan ha terhakis Okey, Untuk kredibiliti sistem mereka ini sudah pasti akan terkesan Kerana apabila murid mengamalkan ataupun mengalami mengalami atau mendapat soalan bocor Biasanya mereka akan menjawab dengan sambil lewa Dan mereka tidak membuahkan satu hasil pemikiran yang amat tinggi Yang kedua ketidakadilan kepada pelajar yang jujur Pelajar yang menipu memperoleh keputusan yang lebih baik Berbanding mereka yang berusaha dengan gigih yang ketiga, merosakkan nilai dan etika dalam kalangan pelajar. Jika tidak ditangani, budaya menipu akan menjadi norma, bukan pengecualian. Ini adalah kesan daripada yang bernama tadi. Disebabkan kita murid cuba untuk menipu dalam perbiasaan lama-lama ia akan mendidik ataupun memberi satu hasil yang buruk kepada murid sendiri Yang keempat, menjejaskan peluang masa depan pelajar dan institusi Pelajar mungkin gagal di peringkat lebih tinggi kerana kurang pengalaman yang sebenar Yang kedua, institusi pendidikan boleh tercalar imejnya Kita beralih pula ke bahagian cara penyelesaian atau cadangan penambahbaikan yang pertama, pendidikan nilai dan etika sejak awal. Menerapkan pendidikan moral dan integriti secara berterusan di sekolah dan institut pendidikan guru. Yang kedua, penggunaan teknologi anti penipuan. Pemeriksaan menggunakan sistem pengesanan penipuan seperti contoh Turnitin. Yang ketiga, latihan dan pemantapan SOP pengurusan. Guru dan pengawas perbersaan dilatih untuk mengenal pasti gelagat yang mencurigakan. Yang keempat, tindakan disiplin tegas dan konsisten. Mengenakan tindakan terhadap pelajar atau guru yang melanggar integriti perbersaan. Pastikan hukuman berfungsi sebagai pencegahan dan pengajaran. Yang akhir sekali, pelibatan komuniti sekolah iaitu melibatkan ibu bapa dan PIBG dalam mendidik anak-anak tentang kepentingan bersikap integriti. Secara menyuruhnya, untuk cara dan calangan ini, semua pihak terlibat dan memainkan peranan tersendiri. Untuk peranan seorang guru Ia lebih kepada mendidik nilai dan etika sejak awal Dan juga latihan dan penguatapan SOP pengurusan Dan juga tindakan disiplin tegas dan konsisten Untuk murid kita boleh tengok kepada penggunaan teknologi anti penipuan di mana dekat sini murid dilarang menggunakan alat teknologi dalam menjawab peperiksaan. Dan kita pun juga boleh melibatkan kepada komuniti sekolah. Komuniti sekolah ni kita lebih kepada komuniti luar di mana bila di sekolah kita lebih menggalakkan persatuan ibu bapa dan guru untuk memberikan kerjasama mungkin mereka boleh berbincang dengan guru untuk melaksanakan program yang berkenaan dengan sifat integriti dalam peperiksaan. Jadi untuk konklusinya sikap integriti dalam peperiksaan ini amat penting bagi menjamin sistem pendidikan hmm. kita lebih bernilai dan mempunyai makna dan sesungguhnya semua pihak memainkan peranan yang tersendiri supaya segala isu dan cabaran dalam sik sikap berintegriti ini dapat ditangani bersama sekian terima kasih